Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. ES 120 juta dolar yang dikreditkan ke akaun saya bukan daripada pendapatan peribadi, kata Najib. Kuala Lumpur, Dato' Seri Najib Tun Razak memaklumkan Mahkamah Tinggi di sini bahawa ES 120 juta dolar yang dikreditkan ke dalam akaun bank beliau melalui 3 transaksi bukanlah pendapatan peribadinya. Bekas Perdana Menteri berusia 71 tahun itu juga berkata wang itu bukan berasal daripada dana SRC International atau kumpulan wang perseraan diperbadankan KWAP. Najib selaku defendan pertama berkata demikian ketika disoal oleh peguam SRC International iaitu Datuk Lim Chee Wee pada perbicaraan kesaman syarikat itu sebanyak ES 1.18 bilion dolar terhadap beliau dan bekas ketua pegawai eksekutif SRC Nick Faisal Arif Kamil yang masih bebas. Najib berkata berdasarkan dokumen yang dikaji dan dianalisis oleh pasukan pembelanya dapat disimpulkan bahwa ES 120 juta dolar itu bukan berasal daripada dana SRC International atau KWAP, namun beliau menyerahkan perkara itu kepada mereka untuk dihujahkan kerana aliran wang tersebut adalah kompleks.